Welcome back to Harid Gaming. So, hari ini guys, Upin tak tahulah kenapa kawan-kawan Upin ni suka sangat join Upin kan? Upin nak jumpa Crush, Upin nak belanja makan, tapi diorang semua je, Lewandowski mati. Belum apa-apa dah mati. Sub me and Harid, Maisara kata. Oh, Maisara pun ada channel, YouTube guys. Okay lah, so sebelum kita mulakan, nak tutup flower ni macam mana? Tak tahulah. Sebelum kita mulakan lah kan, game ini guys, kita nak kenalkan lah kawan-kawan Upin yang memang terbaik lah. Dan ramai juga kat sini YouTuber-YouTuber lah guys. YouTuber-YouTuber yang baru bermula. Seperti Damia, Yusuf Hebat. Like ni ada YouTube ke tak ada? Tak tahulah eh. Arif Gamers, Lewandowski, Maisara dan juga Gempa Hebat. IDK ni siapa IDK ni? Mana dia? Ah, kat situ IDK. Dia senyap je guys tu. Okey lah guys. Apa lagi yang kita nak lakukan? Jom. Baru nak bagi salam. Assalamualaikum. Mana crush kita ni kan? Amboi. Menyeramkan. Something is not right here. Okay, jom kita masuk ke dalam guys. Macam ada sesuatu kan? Macam ada sesuatu. Semua masuk sekarang ni. Siapa tu? Lewandowski tu kenapa? This is creepy guys. Menakutkan kan? Ramai yang kata kita tak perlu berada kat sini. Tapi, dia comel sangat lah Crush Upin ni. So, Upin nak join. Ya Allah! Tolonglah! Rupanya Crush Upin ni monster guys. Ya Allah, jom kita keluar dari sini. Upin lari, Upin! Upin! Ya Allah, begalah rumah dia besar guys. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, selamatkanlah Upin dan kawan-kawan Upin guys. Ya Allah, kita kat mana ni? Macam mana kita nak keluarkan diri, cewa? Explore the hallway. Oh, kita kena explore, guys. Kita kena explore. Kita nak pergi mana ni, ya Allah? Apa kita nak lakukan, ya Allah? Besar sangat rumah ni. Sabar, woi. Sabar. Tapi sekarang ni, adakah kita kena turun ke bawah ni, guys? Lightning, kita nak buat apa ni? Adamnya, kita nak buat apa ni, ya Allah? Kita turun je lah ke bawah. Kan? Okey. Ya Allah, dah ada yang mati. Ada jumpa kunci. Ada jumpa kunci, guys. Tapi macam mana nak tutup bunga ni? Ya Allah, kunci pertama dah dapat. Ya Allah, kita tak tahu nak buat apa sebenarnya, guys. Ya Allah, ada lagi yang mati, guys. Tu kunci kedua. Kunci ketiga mesti ada kat sini. Tak ada. Tak ada. Kunci ketiga mana korang? Ya Allah, habislah kita. Kita kena cari kunci kot, kan? Siapa ni? Gempa hebat ke? Weh, mana kunci weh? Cari weh, habislah kita. Macam mana ni? Dah lah Crush Upin tu jadi monster guys. Tapi macam mana nak tutup bunga ni? Okay, kita tak naik atas lagi. Kita tak naik atas. Terjatuh pula. Ya Allah. Okay. Ada kunci kat sini? Tak ada kunci. Tak ada kunci lah. Weh, macam mana ni? Kunci tak ada. Tersekat pula Upin kat sini. Weh, Upin tak ada kunci, guys. Apa kita nak buat ni? Weh, tolonglah Upin. Upin tak tahu, guys. Apa nak buat? Gempa hebat. Kenapa gempa hebat stop kat situ je? Dia tak takut lah dengan crush kita tu. Ya Allah, mati. Upin lompat terus ke bawah lah, guys. Ya Allah, Upin. Janganlah nak shortcut sangat, Upin. Slowly lah, slowly lah. Gempa hebat kat bawah. Ada kat bawah ke? Mana yang lain? Ni, Upin kat sini. Dah jumpa pun kunci dia, ya Allah. So, kita nak buka ke ni? Okay, kita kena terpaksa nak cari kunci lain ke? Kalau mati, ya Allah. Kalau mati, kena ulang balik, guys. Upin tak nak mati lah lepas ni. Upin tak nak mati lah lepas ni, guys. Ya Allah. Kalau mati, kena cari kunci lain. Apa benda lah kan game ni, cewa? Apa benda lah game ni? Okay, tak apa. Upin pasti. Kita pasti boleh, guys. Okay, kita dah dapat 3 kunci sekarang ni. Kita nak pergi mana? Lightning, pergi mana tu Lightning? Ya Allah, sekarang dah terpisah lah, guys. Ini gara-gara Crush Upin ni. Semua takut kat dia. Okay, mungkin boleh buka kot ni. Boleh buka tak? Tak boleh. Dia tulis apa sebenarnya? Ni apa? Kita dah dapat buka pintu checkpoint yang seterusnya. Ya Allah, apa benda ni? Astaghfirullahaladzim. So, ini basement dia, guys. Ni basement dia. Tu. Ada dekat sini. Jangan risau.
Jangan mati Upin. Ah, Upin terror lah guys. Cik, wah, Upin terror. Eh, ada air lah. Ah, boleh minum air tak? Ah, tak boleh, tak boleh. Eh, air ke? Ha, bukan. Okey, sekarang ni rasanya kita kena pergi atas tu. Ya Allah, Arif Gamers dah ada kat. Yuk. Hampir-hampir Upin dah terjatuh. Harit handsome. Ah, Upin memang handsome guys. Ya. Okey, sabar ni, sabar. Eh, kena boleh tutup kot. Oh, tak boleh tutup. Okey, tak boleh tutup guys. Ya, okey, terbaiklah. Okey, kita tak nak mati lah. Kita tak nak mati sebab jauh sangat. Upin. Upin, astaghfirullahalazim. Kenapa lah Upin crush dengan perempuan tu tadi? Menyesal Upin. Dah kena lalui macam-macam. Ni apa pula ni? Ini apa pula ni? Tolonglah. Ya Allah. Cepat. Ya Allah. Berjaya juga. Okey, kat sini level dia. Okey. Fix. Kita kena fixing. Kita kena fix guys. Sekarang kita kena fixing dia. Okey. Sabar korang. Maisara tengah buat dengan Upin ni. Okey, Lewandowski pun dah sampai. Hai, kat ujung tu Damia. Damia ni slow lah. Damia ni noob ke? Ya Allah, dia pergi terjun kat bawah. Tak. Berjaya. Okey, Upin pun berjaya juga, guys. Wow. Okey, satu lagi. Sabar, Upin. Okey, Maisara ni, guys. Dia punya jaket tu betul-betul. Terbaiklah, Maisara. Okey. Dia dapat buka dah, kan? Ilah, Upin. Okey. Jom naik atas. Ya Allah. Weh, kita dah sampai checkpoint yang seterusnya. Checkpoint ketiga. Wuih, apa ni? Gelap guys. Wuih, gelap lah Maisara. Ya Allah, crush kita datang semula. Lari Maisara. Kita larikan diri. Wuih, dia tengah kejar kita. Wuih, tersekat Upi. Tolonglah. Ya Allah, tolong mati. Ya Allah guys. Wih, menakutkanlah crush Upi ni. Wih. Macam mana dia boleh muncul daripada bawah lantai tu guys. Ya Allah, lari guys. Okey, kali ni Upin pasti berjaya guys. Menyesal. Inilah penyesalan yang paling besar Upin pernah lalui. Ya Allah, mana? Kat sini atas. Alhamdulillah, ya Allah, berjaya juga. Upin terjatuh guys. Tiba-tiba Upin terjatuh. Okey, let's go. Kita teruskan permainan kita ni. Harap-harap crush Upin tadi tu tak datang lah guys. Tak berjaya lah dia kejar kita kan. Menakutkan betul lah. Okay, Adamia follow kita. Ini easy. Lompat je. Wey, Arif Gamers. Apa khabar Arif Gamers? Kita sekarang ke stage keberapa ni? Okay, Ayu sekarang kita akan naik ke atas guys. Kesiannya Adamia dengan Arif Gamers. Kenapa dia stop kat situ je? Apa yang berlaku kat dia guys? Tak tahulah apa yang berlaku kat dia. Tapi sekarang ni kita kena naik atas ni. Okay, kita berharap lah yang kita akan berjaya lah guys. Okay, open. Okay, checkpoint yang seterusnya ke-6 guys. Trip wires. So kita tak boleh. Ya Allah, mati. Tak boleh touch lah Upin. Kena current lah kita ni. Okay guys. Wow, berjaya juga akhirnya. Ya Allah, tengkorak siapa ni korang? Ya Allah, kita kena turun ke bawah ni ke? Okey, jom kita turun ke bawah ni. Okey, apa ni? Well, here coin not goes nothing. Okey, jap. Kita turun ke bawah je kan? Ya Allah. Kenapa besar sangat rumah dia ni eh? Nampak dari luar kecil je. Ya Allah, tengok nampak tu guys. Kita ke Under the water ke apa? Underworld. Okey, dah berjaya dah. Adakah kita akan masuk lubang ni? Tapi, ya Allah. Siapa tolak Upin, guys? Siapa tolak Upin? Ya Allah, kenapa? Kenapa korang tolak Upin? Ya Allah. Oh, bahaya ni, Upin. Upin. Wih, kita ke mana ni, Upin? Ya Allah. Oh, checkpoint seterusnya. Okey, checkpoint seterusnya. Kita kena cari apa ni? Gelongsor. Itulah gelongsor rupanya kan. Okey, kita kena cari spana guys. Turun ke bawah ke? Okey. So, kita kena cari barang kat sini. Adakah Upin jumpa satu? Tak. Salah. Upin ni main jalan je. Wow, Damia. Cepatlah Damia. Hampir-hampir Upin jatuh guys. Nasib baik. Okey, kita jumpa yang pertama.
Alhamdulillah, turun ke bawah lagi. Okey, rasanya macam easy lah kali ni. Easy lah kali guys. Okey, jumpa yang kedua. Yang ketiga mana? Yang ketiga, jalan Upin. Oh, wow, wow, wow. Dan yang ketiga, ada lima. Ada lima lah. Ah, tadi kunci tu tiga je, yang ni lima pula. Ya Allah, jangan disuruh ambil 10 dah lah kan. Okey, seterusnya yang keempat dan yang keakhir ni mesti. Oh, hampir-hampir lagi Upin tu jatuh guys eh. Terlebih yakin kat Upin ni. Upin terlebih yakin. Ini apa pula ni? Open the gate. Fine. Okay, fix the. Okay, kita kena fix kat bawah tu dulu guys. Kita kena fix barulah pintu itu akan terbuka. Okay, jom kita fix dia guys. Fuh. Weh, gila-gila lah crush Upin ni. Nampak cantik. Rupanya jahat guys. Ya Allah, habislah Upin. Nasib baik kawan-kawan Upin join Upin. Kalau Upin sorang-sorang je, confirm. Confirm dah kena makan. Ya Allah, terima kasihlah kawan-kawan Upin. Korang memang terbaik. Wih, apa pula benda ni? Bunga api ke? Oh, cepat Upin, cepat Upin. Wih, sebenarnya Upin tak tahu. Ya Allah, mati. Macam mana kita nak lepaskan diri guys eh? Upin tak tahu macam mana kita nak lepaskan diri. Oh, kena berhenti ke? Okey. Okey, Upin faham, Upin faham. So, kita pergi sini pula. Lepas tu pergi sini. Okey. Takkan kena, nampak tak? Betapa pro-nya Upin, guys. Oh, pro gila Upin eh. Okey, sekarang ni. Ya Allah. Ada ramai yang dah menjadi mangsa. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Wih, terkejut ya Upin. Korang terkejut ke tak? Upin terkejut lah, ya Allah. Wih, betul-betul je. Upin terkejut lah korang. Kalau korang pun terkejut, tulis di ruang komen korang eh. Okay, skip je lah. Jom kita guna, zipline ni. Macam mana nak guna zipline ni guys? Macam mana kita nak guna zipline ni? Kita dah, F ke? F ke E? E lah. Sekarang ni Upin tak tahu guys macam mana nak. Wey, Upin dah guna lah. Upin dah tekan lah. Upin dah tu tekan lah korang. Wey, Upin nak lompat je lah. Mati. Adakah ini bug dia guys eh? Harap-harap tak lah kan. Dah berjaya juga. Alhamdulillah, ingatkan ada bug yang besar tadi. Nampaknya sekejap je bug dia. So, itulah apa tu? Tunggu boleh. Itulah, sabarlah Harith. Ya Allah. okeylah. Upin tunggu kat sini. Seru sangatlah diorang ni. Damia baru stage ke-8. Ya Allah. Maisarah juga yang paling pro kan eh. Okeylah, kita tunggu kat depan sikit lah kan eh. Kita tunggu kat depan ni. Okey. Nampak tu. Kita tunggu kat sini dengan Maisarah. Okey guys. So, ramai dah kawan-kawan Upin yang berjaya. Let's go guys. Kita tak tahu nak pergi mana ni. Mungkin naik atas ni lah. Okey. Kita kat mana pula ni? Besar sangat lah rumah dia ni. Adakah rumah dia ni satu kampung ni rumah dia je? Okey guys. Easy. Nampak tak? Ya Allah, Damia matilah guys. Upin relax je kan. Lompat sana, lompat sini. Ya Allah, hampir-hampir Upin mati. Hampir-hampir lagi Upin mati korang. Ya Allah, jom kita tengok. Damia yang paling noob ni. Mati ke? Atau selamat? Adakah dia akan mati? Oh, selamat! Okay, let's go guys. Ya Allah, mati pula. Okay, Damia. Ya, oi, cepatnya kan? Tipu betul lah game ni. Tipu betul lah. Wow, berjaya guys. Whoops, sabar. Easy lah. Sebenarnya kita kena sabar je guys. Okay, dia turun bawah, kita lompat. Dia datang. Kita jalan. Easy lah. Easy sangat lah korang. Ya Allah. Yusuf hebat dah stage ke-16. Tergila lah Yusuf hebat ni. Tergila lah. Okay. Wih. Ada apa ni? Ada pisau lah. So, apa kita kena buat kat pisau ni? Ya Allah. Ya Allah. Explore victim. Kita kena kill dia. Kill dia korang. Weh, kill lah dia. Tolonglah Upin. Kill dia. Weh, dia dah gigit telinga Upin lah. Nasib baik lah.
Eh, mana kawan-kawan yang lain eh? Diorang tinggalkan Upin ke? Diorang lari ke guys? Ya Allah, ada lagi! Kill dia! Ha, jangan main-main dengan Upin. Walaupun Upin akan dah nak mati dah, Upin tetap lawan guys. Lawan, tetap lawan. Yang ni Upin tak nak lawan lah. Lari je lah. Lari, ya Allah. Tak boleh lah. Tak boleh lah, memang tak boleh lah. Korang ni penakut betul lah. Eh, geram betul lah Upin. Ya Allah, mati. Kenapa? Oh, okay. Okay, Upin faham. Upin faham, guys. Upin faham, guys. Upin faham. Upin faham. Kita kena sabar. Okay. Relax, guys. Sabar. Damian, ya Allah. Damian pergi tolak Upin lah, guys. Nampak sangat dia tolak Upin, kan? Wow! Berjaya, guys. Rupanya jalan macam tu je. Okay, jom. Ni nampak meriah sikit, kan? Ya Allah, main red light, green light pula. Okay, jom. Jom semua. Okay, jalan. Dia tak bagi tahu pun. Dia tiba-tiba je, guys. Tak apa. Sabar. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, guys. Kita kira sendiri je lah. Ya Allah! Apakah ini? Upin tak dengar lah. Upin betul-betul tak dengar, guys. Upin betul-betul tak dengar. Okay. Alright, stop. Okay, tak ada apa ni, petunjuk, kan? Okay, yang penting kita fokus, guys, eh. Fokus dan bersabar, guys, eh. Okay. Stop. Buruk robot. Buruk ke robot ni? Robot lama kot. Okay, sabar. Ya Allah. Muka macam Crash Upin tu lah. Wow, berjaya, yeay. Jom. Tak payah nak tengok lah. Crash kita tu. Hei. Upin tengok apa, Upin? Upin tengok apa? Ya Allah, jauh ke dalam ni, guys. Ada mushroom lagi. Ya Allah, ada mushroom. Okay, tak apa. Next je lah. Jom. Wow. Ada mushroom, guys. Tapi akhirnya kita kena turun bawah je, kan? Easy je. Lompat ke bawah je. Ke mana? Oh, ke sini. Kita kena turun bawah je. Kita kena turun bawah, guys. Macam tu je. Okay. Is it piano? I hear. Sound really nice. Siapa yang main piano tu, guys? Siapa yang main piano tu? Mesti Crash Upin, guys. Jom kita turun bawah. Ui, tangga dia, betul-betul menyeramkan juga, guys, sebenarnya. Ya Allah, siapa ni? Awak ni siapa? Awak ni siapa? Bagi tahu saya. Kenapa awak berada dalam rumah keras saya? Okay, guys, let's go. Kita teruskan perjalanan kita. Kita kena cari kunci lah. Oh, satu kat sini. Okay, dua kat sini. Walaupun gelap, tapi kunci ni bercahaya. Memudahkan kita untuk carilah satu lagi, guys. Satu lagi kat mana? Adakah kat dalam ni? Adakah kat dalam ni? Tak ada. Tak adalah. Satu lagi, guys. Korang dapatkan kat mana kunci satu lagi? Ya Allah. Adakah Upin tersesat? Bukan tersesat, guys. Terlupa nak ambil satu lagi kunci ke atas. Jom kita cari ke atas. Betul kata Upin. Damia. Jom Damia. Damia ni slow lah, guys. Granny copy? Apa tu? Ya Allah. Adakah kita nak skip je, guys? Weh. Granny ke tu? Ya Allah. Apa yang kita kena buat ni? Sebenarnya. Apa yang kita kena buat ni? Ya Allah, mati. Kita tak sempat nak baca lagi lah. Ya Allah, guys. Ya Allah, kita kena cari balik lah kunci tu. Buang masa betul lah. Si Granny tu buat kita buang masa betul lah, kan, guys. Okay, tak apa, kita cuba sekali lagi. Satu kat sini, satu lagi kat hujung sana kot. Okay, Arif Gamer semua mati . Okay, kali ni kita pasti berjaya. Nasib easy, amboi. Namia kata easy. Kita cut je. Lepas tu kita nak pergi. Kita nak pergi mana? Upin salah jalan lah! Ya Allah! Okey, tapi Upin rasa Upin.
Allah. Woi, susah lah. Kenapa ni? Yusuf dah sampai guys. Ya Allah, teranya Yusuf. Wih, Yusuf pro lah guys. Walaupun dia dah lama tak main, dia masih pro lagi guys. Tapi Ais Hebat yang kita tak jumpa dah. Mana Ais Hebat ni? Biasanya hari tu Ais Hebat ada main dengan kita. Ya Allah. Apakah ni? Kenapa berlaku macam ni guys? Upin betul-betul geram tu lah. Kenapa berlaku macam ni Upin? Kalau bapak melaju ni Upin nak kata noob tak boleh juga kan. Upin kan pro. Ha, jangan mengaku noob Upin walaupun sebenarnya Upin noob. Okay guys, yes, kita teruskan perjalanan. Yes, dah berjaya. Ni Damia. Kenapa Damia berhenti kat situ? Adakah dia tunggu Upin guys? Tapi Upin tak tunggu dia. Okay, kita dah nak sampai. Ya Allah, Upin. Itulah jahat sangat. Tak nak tunggu orang, Upin. Okay, nasib baik kita tak start dari mula kan kalau kita start dari mula memang kecewa lah Upin. Upin betul-betul kecewa lah kalau kita start dari mula. Ada shortcut lah. Kenapa kita tak nak join? Ya Allah, hampir-hampir lagi mati guys Okay, berjaya akhirnya. Sekarang ni ada satu checkpoint lagi. Okay, kita dapatkan kunci yang pertama. Hai Arif Gamers, jom. Kunci yang kedua, ada cahaya. Dan kunci yang ketiga kat sini korang okay. So, apa kita nak buat ni sebenarnya? Kita kena buka je lah yang ni, pintu ni. Dan terus berjaya ke? Ada maze lah. Ya Allah, buat kali terakhir lah kot. Crush ni akan kejar kita. Mana crush tu? Ya Allah, kat sana lah dia. Ya Allah, Upin dah lah sorang-sorang ni. Mana kawan-kawan Upin ni korang? Upin main jalan je ni guys. Upin jalan je ni. Mana dia? Okay, dia dah tak ada. Dia. Kenapa dia jalan macam tu? Lucu betul lah dia jalan macam tu. Okay. Ya Allah, ada pisau guys Ada hantu pisau. Wow, mati. Ya Allah. Hantu pisau ni mengganggu kita lah guys. Okay, sabar Upin. Hantu pisau tu, hantu pisau pula. Crush kita tu dah tak ada. Okay. Ya Allah, hampir-hampir lagi guys. Tapi sekarang ni apa yang berlaku? Adakah kita dah jumpa jalan keluar? Adakah itu jalan keluar guys? Okay. Sekarang kita berada kat mana ni? TV? Adakah kita dimasukkan ke dalam TV tadi guys? Rumah berterabur guys. Rumah ni dah berterabur lah. Kita layan je. Movie-movie ni. Kita layan je. Okay. Siapa tu? Ada lagi ke dia? Dia ada lagi ke crush tu? Okay, dah tak ada lah. Dah tak ada dah. Kita dah berjaya ke? Adakah kita dah berjaya? Kita dah berjaya lah. Ya Allah. Final boss. Ya Allah, ada boss. Ada boss baru lah. Ada boss baru pula. Kita nak buat apa ni? Dia pun tembak kita guys. Dia pun tembak kita lah. Upin betul-betul tak tahu macam mana nak buat ni. Tembak macam tu je. Ya Allah, confirm dia matilah. Ke kita kena turun ke bawah? Barulah. Ya Allah, dia pun ada. Ya Allah. Ya Allah, dia. Cepat, Upin. Tembak dia, Upin. Wih. Susah, wih. Dia punya senjata lagi besar, guys. Dia boleh langgar kita. Macam tu je. Okay. Dia boleh langgar je. Kayu pula pokok tu. Menyesal Upin turun ke bawah. Ya Allah. Upin menyesal turun ke bawah guys. Betul-betul menyesal. Tembak macam tu je dari atas. Tapi tak best lah. Upin nak lawan dia. Nampak tu. Boleh tak naik kat kepala dia guys? Boleh. Dia jadi pening. Dia jadi, ya Allah. Dia langgar Upin. Ya Allah. Bisa Upin kena langgar. Tak boleh bergerak guys. Okay. Ya Allah guys. Okay, tinggal berapa kali lagi ni? 7 kali lagi kita nak tembak ni. 300. 250. 200. 4 kali lagi. 1. 2. Jangan mati Upin. 2 lagi guys. Mana senjata Upin ni?
girl. Oh, so kita nak kena pergi visit ni ke? Okey lah. Oh, ni ke dia? Okey. Mana kawan-kawan kita yang lain? Arif Gamers. Saya Arif Gamers. Okey, so inilah the end. Siapa ni? Oh, inilah crush kita tu. Dia jadi baik pula. Ya Allah. Nak tembak dia sekali. Ha, jahat sangat. Okeylah, kita tunggu kawan-kawan kita kat sini, guys. Okey, guys. So, inilah kawan-kawan Upin yang berjaya, guys. Yang berjaya keluar daripada bilik. Bilik pula. Daripada rumah crush Upin tadi. Nasib baiklah kawan-kawan Upin ni tolong Upin. So, yang berjaya ada Gempa Hebat dan juga Damia. Yang Mr. TDM ni, dia baru masuk je. Ha. Ada Arif Gamers juga dah berjaya tadi. Ramai juga. Yusuf Hebat. Siapa lagi? Ramai juga yang berjaya. Tapi game ni di penghujung ni ada bug sikit lah. Menyebabkan kita orang terpaksa keluar dan masuk ke semula, guys. Tapi kita dah berjaya dah. Okeylah, guys. Itu saja daripada Upin pada video kali ini. Jangan lupa subscribe tau. Road to 50k subscriber. Bye.